ada ketentuan ni dalam Quran cerita pasal syiar ni. Berlambak nak beritahu tuan-tuan. Cuma kita tak perasan. Kata ayat ni, salah satu golongan yang dirujuk oleh ayat-ayat ni ialah syiar. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون صدق الله العظيم. الله kata di kalangan manusia ni, ayat Malaysia kita ni kan, di mana-mana sahajalah, ada golongan yang mengaku, mendakwa, mereka kata mereka juga beriman. Yaqulu amanna billah, kami pun beriman kepada Allah Subhanahu wa taala macam kamu lah. Wa bil yaumil akhir, kami pun percaya, kami pun beriman dengan hari akhirat. Sama kita, sama, tak ada beza. Islam Sunni ke Syiah ke, kita sama tuan-tuan. Kita mengucap kalimah syahadah yang sama. Kita bernabikan nabi yang sama. Kita berqiblatkan qiblat yang sama. Wa ma hum bimumini. Tapi yang sebenarnya kata Allah Ta'ala, mereka itu tak beriman pun. Dakwa saja beriman dengan Allah. Dakwa saja beriman pada hari akhirat. Yang sebenarnya dak, mereka tak beriman pun, muhung ya tu. Ayat ni rujuk salah satu dia syiah gitu tuan-tuan. Yukhadi'unallaha walladhina amanu. Mereka menipu. Syiah kan menipu tuan-tuan. At-taqiyatu dini wa dinu abai. Tu syiar benda penting dalam ajaran syiah, tipu orang, bohong orang. Mereka menipu Allah Subhanahu wa taala. Cuba memutar belit, cuba menipu Allah Subhanahu wa taala walladzina amanu, dan juga orang-orang yang beriman. Tipu kita, depan kita macam lain, di belakang kita lain yang depa kata. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Tetapi kata Allah Ta'ala, mereka tidak tipu Allah, mereka tidak berjaya menipu kita tuan-tuan. Yang mereka tipu ialah diri mereka sendiri. Wa ma yash'urun, tapi mereka tak sedar. Dia tak tahu kerja yang mereka buat ni, dia sedang tipu diri mereka sendiri. Satu lagi tuan-tuan, malam ni oleh kerana tajuk-tajuk syiah ni, saya rasa tuan-tuan tahu banyak dah. Saya nak bercakap dua benda ya. Nak membuktikan ayat ni tuan-tuan, bahawa syiah ni penipu, pembohong. Tidak ada ajaran dalam dunia ni tuan-tuan yang paling menipu, paling bohong, melainkan syiah. Kerja dia menipu daripada dulu sampai lah, sampai bila-bila lah. Selagi mana adanya syiah ni tuan-tuan, dia tak berhenti bohong orang, tipu orang. Fi qulubihim marad, dalam hati mereka ada penyakit. Fazadahumullahu marada, lalu Allah tambahkan dalam hati dia pun sakit.
macam-macam penyakit lagi Allah bagi pada orang-orang yang macam ni. Walahum adzabun alim, dan bagi mereka kami sediakan azab yang sangat pedih. Bima kanu yakzibun, kerana dulu mereka bohong, mereka tipu. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Dan bila kita kata kat depa, wa idza qila lahum, bila dikatakan kepada mereka, la tufsidu fil ard, teruslah buat kerosakan atas muka bumi ini, jangan datang ke Malaysia untuk porak-perandakan perpaduan rakyat Malaysia, umat Islam yang bermazhab berfahaman ahlu sunnah wal jamaah. Cukuplah duk main buat rosak, apa eloklah kita ni, cantiklah kita ni ajaran kita ahlu sunnah wal jamaah. Dia main buat kerosakan, ajak kita menikah mut'ah, nak rosakkan anak-anak kita, wanita-wanita Islam dan sebagainya. Apa mereka kata? Qalu innama nahnu muslihun. Dah, dia kata kami buat kebaikan ni, kami nak buat kebaikan, muslih, nak bawa kebaikan kepada masyarakat Malaysia, masyarakat ahlu sunnah wal jamaah. Boleh tak? Ada lagi? Apa masalah dia ni? Ada. Ada dah? Oh, okey. Sikit lagi kita pergi habis tuan. Hari kita baru masuk tajuk kita insya-Allah. Wa idza qila lahum, bukan yang tu. Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Allah kata kat depa ni, peringat pada golongan Syiah ni tuan-tuan, munafiq. Kamulah sebenarnya pembuat kerosakan, bawa kerosakan. Walakin la yash'urun, tapi mereka tak sedar. Wa idza qila lahum aminu kama amanan nas, kita kata kat mereka, mainlah beriman macam orang lain beriman, duk buat-buat apa ajaran yang pelik-pelik, yang salah, yang karut-marut, seperti mana yang tuan-tuan dengar dah ni kan. Apa mereka kata? Anu'minu kama amanas sufaha, buat apa kami nak beriman macam orang-orang bodoh tu? As-sufaha, mana dia orang bodoh, dia anggap kita ni orang bodoh. Ala innahum humus sufaha, dak kata Allah Ta'ala, yang bodohnya ialah mereka. Walakin la ya'lamun, tetapi mereka tidak mengetahui. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, apabila mereka bertemu dengan golongan, dengan golongan yang beriman, jumpa dengan kita, mereka kata kami pun beriman juga macam kamu lah, sama kita ni, tak ada beza pun. Wa idza khalu ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, tapi bila dia balik ke hauzah-hauzah mereka, balik ke tempat-tempat mereka, tuan-tuan, depa kata apa? Dak, kami sebenarnya sama dengan kamu, kami main-main ya tu. Nahnu mustahzi'un, kami kata depa sama dengan kami, kita dakwa macam-macam lah yang dibuat oleh Syiah ni, semua tu adalah mustahzi'un, kami hanya mempermain-mainkan mereka sahaja, sehinggalah akhir ayat.